Dan salam sejahtera. Untuk kali ini, cikgu akan terangkan bagaimana untuk menyelesaikan latihan cuba ini buku teks muka surat 213 iaitu untuk tajuk selesaikan masalah ukuran dan sukatan. Okey, soalan pertama A. Selesaikan masalah yang berikut. Puan Anita membeli sehelai kain putih dan kain batik. Panjang kain putih itu ialah 23/4 meter. Panjang kain batik lebih 1.5 meter daripada panjang kain putih. Hitung panjang dalam sentimeter kain batik yang dibeli oleh Puan Anita. Okey, jadi kita perlu keluarkan maklumat yang diberi. Okey, yang pertama, maklumat yang pertama ialah panjang kain putih. Panjang kain putih ialah 23/4 meter. Okey, ini ialah panjang kain putih. Kemudian dia kata panjang kain batik lebih 1.5 daripada panjang kain putih. Okey, bermaksud kain batik ni lebih panjang daripada kain putih. 1.5 meter. Okey, kita kena tambahkan dengan kain putih. Dia kata kain putih. Maksudnya dia lebih panjang daripada kain putih. Kalau kita lukiskan gambar rajah panjang kain putih, katakan ni panjang kain putih. Kemudian panjang kain batik, dia ada lebih kat belakang ni. Dia lebih 1.5 meter. Ni contohnya panjang kain putih 23/4 meter. Tapi kain batik pula dia lebih panjang. Kemudian ada tambahan 1.5 meter. Okey, jadi itu sebab kita kena ambil kain putih 23/4 meter, kita tambahkan dengan 1.5 meter, maka dapatlah panjang kain batik. Okey, jadi yang kita kena cari ialah hitung panjang kain batik dalam sentimeter, iaitu kain yang dibeli oleh Puan Anita. Jadi ayat matematiknya ialah kita ambil 23/4 meter. Okey, kemudian tambahkan dengan 1.5 meter. Okey, jawapan dia nak dalam sentimeter. Okey, jadi sekarang kita boleh selesaikan dalam bentuk lazim. Okey, sebelum selesaikan dalam bentuk lazim, okey, kita perlu tukarkan ni nombor bercampur 23/4 ni ada pecahan dekat sini. Tukarkan kepada nombor perpuluhan. Okey, jadi dekat sini dia jadi yang ini ialah 20.0. Okey, sebab dia nombor bulat. Kemudian 3/4 ni, 3/4 dia sama dengan 0.75. Okey, maka kalau kita tambahkan ni 20.0 dengan 0.75, kita akan dapat 20.75 meter. Okey, ni kita dah tukar dia jadi 20.75 meter. Okey, macam mana boleh dapat 3/4 sama dengan 0.75? Kita boleh bahagi. Okey, 3 ni kalau kita bahagi dengan 4, okay, kita akan dapat 0.0. Okey, dia ada baki. Bila ada baki, kita boleh tambah titik perpuluhan, tambah 0. Okey, jadilah 30 bahagi 4. Kat sini ada titik perpuluhan juga. Jawapan dia 7. Okey, tolak 28. Kita akan dapat baki dia 2, tambah lagi 0, itu 20, bahagi 4 ialah 5. Okey, kita tambah 0 untuk jadikan dia nombor perpuluhan. Okey, jadi sekarang ni kita dah tukarkan 20.4 menjadi 20.75 meter. Okey, baru kita boleh tambahkan dengan 1.5 meter. Okey, boleh buat bentuk lazim 20.75. Okey, tambahkan dengan 1.5. Okey, jadi kita tambah sifar kat sini supaya dia jadi 2 tempat perpuluhan juga. Kemudian gariskan. Okey, 5 tambah sifar 5. 7 tambah 5, 12. 1 tambah 1, 2. Kemudian ni 2. Jadi jawapan dia ialah 22.25 meter. Okey, tengok jawapan dia nak dalam sentimeter. Maka kita kena tukarkan 22.25 ni kepada sentimeter. Okey, kita ambil 22 ni, 22.25. Kita nak tukar kepada sentimeter, kita kena darabkan dengan 100. Okey, jadi dia akan jadi sentimeter. Okey, kita boleh gerakkan titik sahaja. 22.25 ni, kita darab 100, gerak titik. 1, 2. Gerak 2 kali ke kanan. Jadi jawapannya ialah
22. Ha, kita salin balik. Okey, 25. Jadi jawapan ni 2225 sentimeter. Okey, jelas? Jadi panjang kain batik yang dibeli oleh Puan Anita ialah 2225 sentimeter. Okey, seterusnya soalan B. Gambar rajah di bawah menunjukkan kedudukan beberapa tempat di sebatang jalan yang lurus. Okey, perhatikan gambar rajah yang diberi. Ada rumah Azam, rumah Ajay, taman rekreasi, kemudian kompleks renang. Okey, 36.2 km ni ialah jarak dari rumah Azam sampai kompleks renang. Okey, maksudnya jumlah jarak semua ni sampai hujung ialah 36.2 km. Okey, seterusnya, rumah Ajay terletak 19.7 km dari rumah Azam. Okey, dan 9 km, 80 m dari taman rekreasi. Okey, maksudnya kita boleh tulis dekat sini. Ha, ni jarak dia ialah 19.7 km. Okey, rumah Ajay terletak dari rumah Azam 19.7 km, dia kata. Okey, seterusnya, dan 9 km, 80 m dari taman rekreasi. Ha, ni taman rekreasi. Okey, jadi kita kena cari. Okey, ni soalan dia. Hitung jarak dalam km dari taman rekreasi ke kompleks renang. Ha, maksudnya ini yang kita kena cari. Ha, berapa jarak dari taman rekreasi ke kompleks renang. Okey, dah nampak eh? Mudah. Maksudnya dia dah bagi dah maklumat keseluruhan jaraknya ialah yang ini. Okey, kita kena cari yang ni. Okey. Seterusnya, okey, cikgu ada lukiskan dekat bawah ni. Sama je. Okey, cuma rajah ni dalam bentuk petak-petak ni dan berwarna. Okey, maksudnya 36 ni keseluruhan. Okey, kita nak dapatkan nilai yang ini. Yang ni ialah dari taman rekreasi ke kompleks renang. Ni cikgu kata TR, taman rekreasi ke kompleks renang. Ha, ni jarak dia yang kita nak cari. Maksudnya kita kena buat operasi tolak lah. Ini ialah keseluruhan kan. Ha, jadi kita kena tolak. Okey, kita buat ayat matematik. 36 1/2 km kita tolakkan dengan 19.7 km. Okey, kemudian kita tolak 9 km, 80 m. Okey, ni pun kita tolak. Jadi kalau kita tolak ni, tinggallah yang biru ni je, jarak dari taman rekreasi ke kompleks renang. Okey, dan jawapan dia nak dalam km. Okey. Okey, seterusnya kita selesaikanlah ni. Tolak ni kita kena tolak satu persatu dan pastikan jawapannya dalam km. Maksudnya semua ni kenalah dalam km baru kita boleh tolak. Okey, kita cek satu-satu. 36 1/2 kita boleh tukarkan dia kepada bentuk perpuluhan. Ni jadi 36 perpuluhan. Okey, 1/2 ni ialah sifar perpuluhan 5 kan. Ha, jadi 36 ni nombor bulat. Kita terus sambung yang belakang ni, perpuluhan 5 km. Okey, kemudian tolak yang ini tak payah tukar, 19.7 km. Okey, dan yang ni kita kena tukar. 9 km ni ialah 9 perpuluhan. Dia duduk depan sebab ni nombor bulat, 9 perpuluhan sifar. Okey, yang ini kena tukar. Okey, 80 meter. 80 meter kalau kita tukar kepada km, kita kena bahagi 1000. Okey, sebab kita nak tukar dia kepada km. Okey, maksudnya 80 ni, okay, kita gerakkan titik 1, 2, 3. Titik dekat sini. Jadi sifar perpuluhan sifar 8 sifar. Okay, sifar kat belakang ni kita boleh mansuhkan. Kita boleh padam. So dia akan jadi sifar perpuluhan sifar 8. Okey, jelas eh? Sifar perpuluhan sifar 8 km. Maksudnya, okay, kita nak sambungkan. Kita nak gabungkan dengan depan ni. 9 km dia jadi 9 perpuluhan. Kita ambil belakang tu. Sifar 8 km. Okey, baru kita boleh tolak dia satu per satu. Semua dah jadi km. Okey, so kita selesaikan kat sini dalam bentuk lazim. Okey, seterusnya. Okey, kita tulis 36. Tadi keseluruhan dia 36.5. Okey, tolak. Kita tolak dulu jarak ni kan. Jarak rumah Azam ke rumah Ajay. Jadi 19.7.
Okey, tolak satu persatu. Kita tolak ni dulu. Ni 15. Okey, ni nak tolak tak boleh. Jadi tinggal 5. 15 tolak 7, 8. 5 tolak 9 tak boleh. Pinjam. Sini tinggal 2. Okey, jadi 9 ni. 15 tolak 9 ya. 6. Okey, 2 tolak 1, 1. Okey, ni ialah KM. KM. Ni pun dalam KM. Okey, seterusnya ada lagi. Kita kena tolak. Tolak pula jarak dari rumah AJ ke taman rekreasi ya. Yang ini. 9.08. Ha, nampak? Bila ada dua tempat perpuluhan ni, ingat yang atas ni satu kan? Kita kena tambah sifar supaya dia jadi dua juga tempat perpuluhan. Okey, baru kita boleh tolak. Ha, ni kita kena letak sifar. Okey, samakan. Samakan tempat perpuluhannya. Okey, seterusnya. Sifar tolak 8. Ha, hati-hati dekat sini. Jangan terus-terus 8. Salah. Kita kena letak sifar. Kemudian ingat sifar tak boleh tolak 8 dan kita kena pinjam. Sini tinggal 7. 10 tolak 8. 2. 7 tolak sifar. 7. Okey. 6 nak tolak 9. Tak boleh. Kita pinjam. Sini tinggal sifar. Okey. 9. 16 tolak 9 ialah 7. Jadi jawapannya ialah 7.72 kilometer. Okey, jelas? Ha, ni jawapan dia 7.72 km. Okey, seterusnya soalan B2. Okey, gambar ajar sama seperti tadi. Azam pergi ke rumah Ajay 2 kali seminggu untuk belajar berkumpulan. Hitung jumlah jarak ulang-alik dalam meter yang dilalui oleh Azam. Okey, maksudnya kita kena kira jumlah jarak ulang-alik dalam meter yang dilalui oleh Azam. Okey, jadi kita kena perhatikan. Okey, kita kena tulis balik. Rumah Azam ke rumah Aji ni jaraknya ialah 19.7 km. Okey, okay, kalau satu kali dia pergi, okay, dia perlu ada satu perjalanan pergi. Okey, pergi rumah Azam, pergi rumah Aji. Okey, yang ini satu kali. Kemudian dia mestilah balik. Okey, balik pula. Okey, jadi 19.7 km kat sini pun dia balik, dia mestilah 19.7 km lagi. Ha, ni baru satu kali pergi. Okey. Kemudian dia pergi lagi. Ha, sebab dia kata dia pergi 2 kali seminggu. Okey, dia pergi lagi sekali. Pergi 19.7 lagi. Kemudian dia balik semula ke rumahnya 19.7 km. Ha, inilah jumlah jarak ulang-alik dia selama yang dia pergi tu 2 kali seminggu. Okey, jadi kalau kita buat operasi tambah pun boleh. 19.7 tambah 19.7 tambah 19.7 tambah 19.7. Okey, bila dah tambah sampai 4 kali tu, tambah berulang tu, sebenarnya kita boleh buat operasi darab. Okey, jadi ayat matematik untuk penyelesaian masalah ini kita kena buat 4. Okey, sebab ada 1, 2, 3, 4. Okey, 4 jarak tu darabkan dengan 19.7 km, iaitu jarak rumah Azam pergi ke rumah Aji. Okey, jelas? Okey, ingat jawapan ni nak dalam meter. Okey, lepas kita darab kita akan tukar unit. Okey, yang ni kita boleh buat bentuk lazim. 19.7 darabkan dengan 4. Okey, ni unitnya ialah km. 7 darab 4, 28. 9 darab 4, 36. Tambah 2, 38. 1 darab 4, 4. Tambah 3, 7. Okey, inilah jumlah jarak ulang-alik dalam ni dalam km yang dilalui oleh Azam. Ingat dia nak jawapan dalam meter. Kemudian kita tukar unit. Okey, dah darab. Kita tukar unit. Kita ambil 78.8 ni. Tukar color dulu. Okey, ambil nombor ni. 78.8. Sebab ni KM. Ya, kita nak tukar kepada M. Kita kena darab 1000. Okey, bila darab 1000 dia akan jadi meter. Okey, salin balik ke bawah ni. Darab 1000 maksudnya kita gerak ke kiri 3 kali. Ke kanan 3 kali. 1, 2, 3. Okey, so sini sifar, sifar. Maksudnya jawapannya dalam meter ialah 78,800 meter. Ha, inilah dia jumlah jarak ulang-alik dalam meter yang dilalui oleh Azam. Okey, seterusnya soalan C. Rajah di atas menunjukkan beberapa biji bola getah yang sama jenis dan sama saiz di atas sebuah penimbang yang seimbang.
Hitung jisim dalam gram sebiji bola getah itu. Okey, jadi kita perhatikan gambar rajah penimbang yang seimbang ni. Seimbang tu maksudnya dia sama rata, sama berat. Sebelah sini sama berat dia dengan sebelah sini. Okey, jadi kita tengok ada berapa biji bola getah. Okey, sebelah kiri ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kat sini ada 7 biji bola getah. Berat dia sama dengan sebelah kanan ni. Ada sebiji bola getah. Kemudian ada satu pemberat dekat sini, 2.1 kg. Okey, nampak? Jadi berat 7 biji ni sama dengan berat 1 biji tambah 2.1 kg. Okey, macam mana kita nak cari berat untuk sebiji bola getah? Kita nak satu ni je. Okey, apa yang kita boleh buat kat sini? Kita tengok sini ada satu kan? Nombor ada pemberat ada satu kat sini. Okey, kita boleh keluarkan untuk senang kita nak kira. Kita samakan dengan yang sebelah ni. Kita keluarkan dekat sini sebiji. Okey, kita kurangkan. Maksudnya kita keluarkan bola ni sebiji. Dan yang ni pun kita keluarkan sebiji. Ha, jadilah penimbang tu seimbang balik. Jadi kita dah tahu dekat sini dia kurang, dia dah tinggal 6 biji. Okey, berat dia sama dengan 2.1 kg. Okey, jelas? Kita kurangkan sebiji kat sini, kemudian kita kurangkan sebiji kat sini. Jadi tinggallah 2.1 kg ni pemberat ni sama dengan 6 biji bola getah. Okey, jadi jisim 6 biji bola getah. Apa jisimnya? Jisimnya ialah 2.1 kg. Okey, 6 biji 2.1. Okey, jadi apa yang kita nak cari? Kita nak cari jisim sebiji bola getah. Macam mana kita nak cari jisim sebiji bola getah? Kita bahagilah. Ni ialah berat ataupun jisim untuk 6. Jadi maksudnya kita boleh buat operasi bahagi. Kita bahagi dengan 6. So kita akan dapat jisim untuk 1 biji. Okey, jawapan dia nak dalam unit gram. Okay, ingat, ni ialah ayat matematiknya. 2.1 kg bahagi dengan 6. Kemudian kita kena tukar unit kepada gram. Okey, kamu boleh selesaikan macam biasa. Iaitu sama ada nak tukar unit dulu ataupun nak bahagi dulu. Okey, kat sini cikgu nak tunjuk. Cikgu bahagi dulu. Okay, kita buat operasi bahagi ni. Buat bahagi macam biasa. 2.1 bahagi 6. Okey, sebab kita nak dapat jisim untuk sebiji. Okey, 2 bahagi 6. Boleh tak 2 bahagi 6? Tak boleh sebab 2 kecil kan? Okey, 2. Jadi kita letaklah sifar atas, sifar bawah. Okey, jadi bakinya 2. Okey, kemudian turunkan 1. Dia jadi 21. Okey, 21 bahagi 6. Okey, dalam sifar 6, 6, 12, 18, 24. Okey, 21 nak tolak yang mana? Ha, 2, 3, 4. Okey, 21 kita cari kat sini tak ada kan? Jadi ambil yang dekat iaitu 18. So tolak 18, jawapan atas ialah 3. So jadi perpuluhan 3. Okey, kita tolakkan. Okey, 11, sini tinggal 1. 11 tolak 8, 3. Okey, bila ada baki, okey kita boleh letak sifar sebab ni titik perpuluhan jisim. 30 bahagi 6 ni kalau kita teruskan sifar 6 ni 18 24 kita akan dapat 30 5 darab 6 30. Jadi 30 bahagi 6 ialah 5. Okey, jadi tolak 30 atas ni jawapan dia 5. Okey, dah tak ada baki maksudnya selesai. Okey, ini ialah dalam unit kg. Dia bahagi dengan 6 biji jadi maksudnya sebiji tu berat dia ialah sifar perpuluhan 35 kg. Okey, jadi sekarang dia nak jawapan dalam gram. Ni dalam kilogram. Okey, kg nak tukar kepada g mesti darab 1000. Okey, darab 1000. Okey, kita ambil hasil bahagi ni, kita darabkan dengan 1000 pula. Okey, sifar perpuluhan 35. Okey, darabkan dengan 1000 sebab kita nak dalam unit gram. Okey, kita boleh tulis balik kat bawah ni ataupun nak gerak atas dekat sini pun boleh. Okey, kita gerakkan titik perpuluhan 3 kali ke kanan. 1 2 3. Okey, maksudnya titik kat sini tempat lekuk ni letak sifar. Okey, jadi jawapannya nampak dah. Jawapannya ialah 350 gram. Ini apa yang kita cari? Ini ialah berat. Ini ialah jisim sebiji bola getah. Okey, 350 gram. Okey, seterusnya kita lihat soalan D. Jadual di sebelah menunjukkan isi padu 3 bekas air minuman yang disediakan oleh Leting. Okey, ada bekas P, Q dan R. Okey, dan isi padu untuk P ialah 3.18 liter, Q 750 ml, R 3.12 liter. Okey, soalannya
Hitung jumlah isi padu dalam liter air minuman di dalam ketiga-tiga bekas itu. Okey, kata kunci kat sini ialah jumlah. Kita nak kena cari jumlah isi padu. Jadi jumlah ni ialah kita kena buat operasi tambah. Okey, kita kena tambah ketiga-tiga isi padu untuk setiap bekas ni. Jadi ayat matematiknya ialah 3.18 liter. Okey, kemudian tambahkan dengan 750 ml. Kemudian tambah pula dengan 3.1/2 liter. Okey, jawapan dia nak dalam unit apa? Okey, ni cikgu dah bulatkan dia nak dalam liter. Okey, maksudnya kita kenalah tukar ayat matematik ni dulu semua ni kepada liter. Lepas tu baru kita boleh buat bentuk lazim. Okey, yang ini dalam liter dah. Okey, 750 ml. Ni kita kena tukar. 750. Okey, ingat kalau liter tukar kepada mililiter, kita kena darab 1000 kan? Okey, jadi kalau mililiter kita kena tukar kepada liter, kita kena bahagi 1000. Okey, jadi maksudnya ni mililiter nak tukar liter. So kita kena bahagi 1000. Okey. Okey, bahagi 1000 senang je. Kita bergerak titik dekat belakang ni. 3 kali 1, 2, 3. Okey, cikgu ambil nombor ni, salin. Ataupun nak gerak kat sini pun boleh. Okey, ni cikgu salin je balik. Dia akan dapat kat sini. Sini ada sifar. Jadi jawapannya sifar 0.75 liter. Okey, yang belakang ni sifar belakang kita boleh mansuhkan. Okey, kita boleh padam. So, ni lah dia. 750 ml sama dengan sifar 0.75 liter. Okey, seterusnya. Okey, yang ini kita kena tukar juga. Sebab dia dalam bentuk nombor bercampur. Jadi kita tukarkan kepada bentuk perpuluhan. Okey, setengah ataupun 1/2. Kita dah tahu 1/2 dia sama dengan sifar 0.5. Kena ingat ni. Okey, sebab dia banyak kali keluar, dia ulang-ulang. Setengah tu ialah sifar 0.5. Okey, jadi kalau ada 3 kat depan ni, 3 nombor bulat, maksudnya dekat sini pun 3.5. So kita boleh padam ni. Okey. Terus letak kat sini. 3.5 liter. Okey. Boleh? Ni pun unit liter. Okey. Sekarang 3-3 ni kita dah tukar. Okey. Kita boleh tambahkan 3.18 tambah sifar 0.75. Tambahkan dengan 3.5. Ni yang ini kita tukar. Okey. Kita boleh buat bentuk lazim. Kita cikgu buat bentuk lazim kat sini. 3.18 tambah sifar 0.75. Okey. Seterusnya 3.5. 3.5. Ni semua dah tukar dalam unit liter. Okey, tengok. Kalau ni ada satu saja tempat perpuluhan, kita boleh letak sifar. Okey, jangan biarkan kosong kat situ. Okey, kita letak sifar. 8 tambah 5 13. Okey, kemudian 7 8 9 tambah 5 14. 3 tambah 3 6 tambah 1 7. Okey, inilah dia jumlah isi padu dalam liter bagi air minuman yang ada dalam ketiga-tiga bekas ni. Cikgu dah tambah semua ni. Inilah isi padu dia, 7.43 liter. Okey, jelas? Okey, soalan seterusnya. Air minuman di dalam bekas R diisikan sama banyak ke dalam 30 biji gelas. Okey, bayangkan air dalam bekas R dia tuang ke dalam 30 biji gelas sama banyak, maksudnya sama rata. Jadi dia kata setiap gelas mengandungi 150 ml air minuman. Satu gelas tu ada 150 ml air minuman. Okey, adakah penyataan ini benar? Okey, buktikan. Jadi kita kena buktikan adakah dia kata ni satu gelas tu 150 ml. Okey, jadi dekat sini kita kena tahu isi padu air minuman dalam bekas R. Okey, tengok balik. Ni dia isi padu bekas R 3.1/2 liter. Okey, jadi bekas R ni ada 3.1/2 liter. Okey, 3.1/2 liter, kemudian dia tuang. Okey, sama banyak ataupun diisikan sama banyak ke dalam 30 biji gelas. Jadi kita kena buat apa kat sini? Sini operasinya ialah bahagi. Dia tuang sama banyak, maksudnya kita kena buat 3.1/2 liter. Kita nak bahagi dengan 30 gelas. Okey, kemudian kita kena semak adakah dia 150 ml.
Itu kerja kita. Kita nak tentukan pernyataan ni benar ataupun tidak. Okey, so sekarang kita selesaikan soalan ni. 3 1 per 2 liter bahagi 30. Okay, jawapan dia nak dalam ml. Jadi kita boleh tukar ni. Okey, 3 1 per 2 ni kita tukarkan kepada mililiter. Okey, 3 1 per 2 sama macam tadi. Cikgu kata kita boleh tukarkan dia jadi perpuluhan, iaitu 3.5 liter. Okey. Jadi kita nak tukar dia kepada mililiter. Kita tukarkan dulu 3.5 darabkan dengan 1000. Okey, bila darab 1000 dia dah jadi ml. Okey, kalau darab 1000 gerak 3 kali ke kanan. 1 2 3. Maksudnya ada 2 sifar kat belakang. Okey, jadi 3500 mililiter. Okey, 3 1/2 liter ni air dalam bekas R tu sama dengan 3500 mililiter. Okey, kemudian baru kita nak bahagi dengan 30. 3500 ml kita bahagikan dengan 30. Okey, maksudnya kita kena ada sifir 30. Kita buat sifir 3. 3 6 9 12 15 18 21 24 27. Kemudian tambah sifar. Okey, jadilah sifir 30. Okey, seterusnya boleh tulis siap-siap dekat sini jawapan dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, seterusnya kita bahagi 35 bahagi 30. Okey, 35 bahagi 30. Kita cari yang terdekat ialah 30. Jawapan dia 1. So, jawapan dia sini 1. Kat bawah ni kita tulis tolak 30. Okey, so kita tolakkan 5. Okey, 3 tolak 3, 0. Okey, turunkan ni sifar. So, jadi 50. 50 bahagi 30. Okey, tengok sini ada tak nombor 50? Tak ada. Okey, paling hampir pun sama 30. Okey, kita tolak 30. Jawapan dia pun 1. Okey, kita tolakkan. Kita akan dapat 20. Okey, seterusnya kita turunkan sifar. Okey, sekarang 200. 200, kita cari 200. Okey, paling hampir 180. Jawapan dia 6. Jadi tulis kat sini tolak 180. Jawapannya ialah 6. Okey, so kita tolakkan sifar tak sifar, sifar. Sifar tak 8 tak boleh, kita pinjam. Sini tinggal 1. Okey, 10 tak 8, 2. Okey, baki dia 20. Okey. Bila ada baki lagi, kita boleh letak titik perpuluhan. Kemudian tambah sifar. Okey, turunkan sifar. Okey, sini pun mesti ada titik perpuluhan. Okey, 200 bahagi 30 lagi sekali. Sama eh macam tadi. So, jadi kat sini jawapan dia 6. Kita tolak lagi 180. Okey. Okey, ni sifar. Kita tolak lagi. Dia akan dapat 20 juga. Okey, dia akan berulang. Okey. 200. Okey, 200 bahagi 30. 6 lagi. Okey, 6. Tolak 180. Nampak? Baki dia masih lagi 20. Kita letak lagi sifar. Okey, kamu dah nampak? Dia akan berulang. Maksudnya dekat sini dia akan jadi perpuluhan 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 dan tak terhingga. Okey, jadi kita boleh berhenti sampai 3 tempat perpuluhan ni saja dah cukup. Okey, sebab kita belajar pun sampai 3 tempat perpuluhan saja. Okey, dah tentulah kan? Kita dah nampak dekat sini. Kita dah bahagi. Ini ialah mililiter. Ini pun dalam mililiter. Kita nak cari sebenarnya ialah kita nak tentukan pernyataan yang dia kata setiap gelas mengandungi 150 ml. Ni betul ke setiap gelas mempunyai 150 ml? Okey, kita dah tentukan, kita dah buktikan dekat sini. Kita dah bahagi. Inilah isi padu setiap gelas. Okay? Ini ialah isi padu setiap gelas. Okey, jadi pernyataan ini setiap gelas mempunyai 150 ini adalah tidak benar. Okey, jadi kita boleh tulis dan nyatakan yang pernyataan ini tidak benar. Okey, jadi pernyataan setiap gelas mengandungi 150 ml ini tidak benar. Jadi kita boleh tulis je lah, pernyataan ini tidak benar. Okey, ni jawapan dia. Kita dah buktikan, kita dah buat bahagi. Inilah isi padu setiap gelas. Okey, iaitu 116.666 ml.
Okey, jelas ya? Okey, itu sahaja perkongsian untuk kali ini. Cikgu harap video ini memberi manfaat kepada kamu semua. Sekian, terima kasih.